الحمد لله الحمد لله القائل ادعوني استجب لكم اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وبطاعته لعلكم تفلحون قال الله تعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال عز وجل والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر حاضرين جمعة yang dikasihi sekalian. Bertakwalah kita kepada Allah dengan sebenar-benarnya di mana sahaja kita berada, dengan mengerja segala perintah dan suruhannya, serta menjauhi semua larangannya dan tegurannya cegahannya. Mudah-mudahan dengan takwa inilah akan menjadi sebaik-baik bekalan dalam kehidupan kita di mana sahaja kita berada. Sebagaimana Allah Taala berfirman di dalam beberapa ayat, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan kepada kita, ittaqillaha haythuma kunta, takutlah engkau kepada Allah di mana sahaja engkau berada. Jadi sebagai untuk kita menyahuti seruai Allah dan seruai Nabi SAW, marilah kita pakat-pakat bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar. Dan Allah pesan kepada kita, wala tamutunna illa wa antum muslimun, jangan sekali-kali kamu mati kecuali kamu menjadi orang Islam yang sempurna. Ikhwah hadirin Jumaat yang dikasihi sekalian, hidup kita mesti kena tupai Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam arti semua gerak-geri, kerja, usaha dalam kehidupan kita mesti kita kena tupai Allah. Allah firman, Allahus Samad. Allah lah tempat tupai, tempat penti pun bagi setiap manusia, setiap makhluk. Allah Taala pilih kita sebagai muslim, muslimah yang mengerti dan memahami bahawa Allah lah yang mentakdir segala urusan dunia sampai ke akhirat. Maka alhamdulillah, dalam usaha kita, kita jangan lupa bahawa kita kena minta sokmo dengan Allah, dan hati kita wis sentiasanya berhubung dengan Allah setiap masa, setiap ketika. Itulah dikatakan oleh az-zakirin Allah kathiran wadh-dhakirat, orang yang selalunya ingat kepada Allah, lelaki dan perempuan di mana sahaja mereka berada, hati, lidah, akal fikiran dan semua gerak kerja dia tak terlupa kepada Allah. Apatah lagi dalam bentuk amal ibadah yang Allah Subhanahu Wa Taala pesan kepada kita, udhkurullaha kathira, wahai orang-orang yang beriman, ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha dhikran kathira, hendaklah kamu hai orang-orang yang beriman ingatlah kepada Allah dengan sebagai ingatan yang banyak. Bukan arti di sini suruh kita pergi wasabih dengan kita tak tinggal-tinggal zikir mulut duk pompeh. Bukan arti macam tu. Zikir kepada Allah yang banyak di sini artinya setiap ketika bila kita buat, kita usaha, sama ada dalam bentuk ibadat, semaya, zikir, baca Quran,
selawat ke atas Nabi, mesyuarat, khijau, usaha, semua tu dikatakan ingat kepada Allah. Sebab orang Islam dia tak terlucuk daripada Allah Ta'ala. Dia mula semua tiap-tiap khijau dia dengan nama Allah, dengan bismillah, dengan doa. Itulah dikatakan sebagai ibadat. 24 jam orang Islam tak terlucuk daripada ibadat kepada Allah. Apatah lagi ikhwah yang dikasihi sekalian, kita berdoa, minta sama dengan Allah Subhanahu Wa Taala, sama ada dalam semaya kita, luar semaya dan semua gerak-geri kita, kita minta dengan Allah supaya hidup kita dunia dan akhirat bertambahnya kebaikan, dan Allah Taala takdir kebaikan kepada kita. Kita buat sikit tapi boleh berkat. Kita kecek orang dengan Allah Taala, Allah menerima doa kita dan Allah akan top senang gapo yang kita minta. Inilah yang dikatakan sebagai suatu perkara yang penting dalam kehidupan kita, iaitunya kita berdoa. Allah Taala firman di dalam satu ayat, ud'uni astajib lakum. Berdoalah, mintalah dariku, nescaya aku akan perkenan ataupun akan terima gapo yang kamu minta, hei hamba-hambaku. Allah Ta'ala suruh, Allah Ta'ala suruh kita berdoa semoga apa sahaja yang kita minta, kita kena yakin bahawa itu adalah suatu kerongkaan, suatu wawasan, vision kita yang Allah suruh kita rabai kepada Allah. Dan kita kena yakin bahawa setiap permintaan yang kita doa tu Allah Ta'ala akan terima. Alhamdulillah ikhwah yang dikasihi sekalian, Allah dalam suatu hadis Nabi katanya Allah Ta'ala malu kalau sekiranya seseorang hamba akak tangi berdoa dengan ikhlas hati tapi Allah Ta'ala tak terima doa orang itu. Allah Ta'ala malu. Bermaknanya setiap doa yang kita minta daripada hati yang ikhlas, Allah janji nak terima doa. Bahkan dalam satu hadis yang ada di dalam Sunan At-Tirmizi, Nabi katanya man lam yas'alillaha yaghdab alaih. Sesiapa yang tidak minta dengan Allah Taala, Allah Taala marah. Allah murka orang yang tak berdoa, tak minta doa. Tetapi ikhwah yang dikasihi sekalian, sebagai amarah, teguran dan tazkir kepada diri saya sendiri dan ikhwah yang dikasihi sekalian, cuba kita buat satu perhatian. Adakah semua kita minta Allah Ta'ala terima? Kita tang kham-tham, adakah setiap doa kita Allah Ta'ala terima? Memang, kita sebagai hamba Allah yakin bahawa setiap doa Allah Ta'ala akan terima. Tapi salah satu daripada sebab-sebab yang Allah Ta'ala tak terima doa, iaitunya dengan sebab makin ni kita. Makin ni yang kita makan, usaha yang boleh kita kerja dapat rezeki, boleh jadi rezeki yang kita dapat duk capur dengan hak halal dengan hak haram. Ini kita kena piti-pitan. Nabi SAW cerita di dalam hadis panjang, iaitunya saya minta baca sekerat daripada hadis Nabi. Nabi sebut ada seorang, thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safar ash'atha aghbar yamuddu yadayhi ila as-sama' ya rab ya rab ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب له. Nabi sebut seorang lelaki, Nabi tak ada mengupak, tapi Nabi sebut ambil benar hadap berlaku depan-depan Nabi, iaitunya seorang lelaki yang mari jauh daripada musafir dia dalam keadaan rambut serban, nampak kesal daripada perjalanan jauh dia. Tiba-tiba apabila dia masuk ke masjid, masuk semaya,
dan berdoa, angkat tangan dua-dua belah ke langit. Ya Rab, ya Rab, wahai Allah, wahai Tuhan. Nabi katanya, wa mat'amuhu haram. Sedangkan makan ni yang dia duk makan adalah makan ni haram. Wa mashrabuhu haram. Minum ni yang dia duk minum adalah minum ni haram. Wa malbasuhu haram. Pakaian yang dia duk pakai adalah pakaian haram. Wa ghudhiya bil haram. Dan dia disuap ataupun dipelihara, dijaga. Kalau kita banding mudah-mudah kan, pok peru anak, mok peru anak, dengan rezeki yang haram. Nabi tanya, fa anna yustajabulah. Bagaimanakah Allah Ta'ala nak terima doa dia? Inilah kita hidup di akhir zaman, ikhwah yang dikasihi sekalian, sebagai peringatan kepada saya sendiri dan ikhwah yang dikasihi sekalian. Kita hidup di akhir zaman. Nabi royak di dalam satu hadis, manusia mai ke wa tak padu rezeki yang dia boleh amin halalin am haram, sama ada hak halal ataupun hak haram. Kalau kecek bahasa kampung mudah-mudah, iaitu nya nok belaka, hak haram pun ambil, hak halal pun sama telah, hak tu hak dak nok dah. Inilah kadang-kadang menjadi sebab apa boleh kita duk perhati pelajar-pelajar kita, anak-anak kita. Kita biasa dengar orang-orang tua dulu duk ngepek kepada anak cucu, pak apalah mung ni payah hajar, pak apalah kerah perut, pak apalah payah reti, ngaji payah masuk. Guru-guru duk ngepek kepada pelajar-pelajar, anak-anak murid dia, pak apalah ngajar payah masuk, hurai dah tak reti lagi, padahal mudah dah royak. Inilah puncanya Allah Ta'ala gelak pintu hati bagi orang yang puapan dengan perkara haram. Tak ada kira budak, orang tua, lelaki, perempuan, kaya, miskin. Kalau sekiranya kita puapan dengan benda haram, kita jangan lupa bahawa doa kita Allah Ta'ala tak terima. Semaya kita, amalan yang kita buat, kemungkinan Allah Ta'ala tolak. Inilah perlu kepada kita semua piti-pitan. Apa sahaja yang kita pakai, minum, makan dan kita guna, mesti daripada sumber yang halal. Banyak-banyaklah kita bertaubat. Dan marilah kita pakai insaf diri kita sendiri. Pakak-pakak tanya, katanya hak kita duk guna zaman-zaman lah ni, terutamanya duit kita. Duit kita yang kita taruh dalam tanakan, yang kita duk taruh dalam rumah. Makan ni yang kita makan, anak-anak kita, kita duk suap gapo, duk wui gapo kepada dia. Kadang-kadang makan ni yang tak halal, anak-anak kita duk makan. Kita sendiri pun nampak mudah-mudah sangat dengan makan ni. Inilah menyebabkan keadaan dunia di akhir zaman, orang tidak menjadi orang soleh sangat. Tak berjuruh tu jadi banyak. Inilah yang kita minta supaya Allah Subhanahu Wa Taala jauhkan hidup kita daripada perkara haram, perkara yang tidak baik. Salah satu daripada doa yang Nabi minta dalam doa, panjang Nabi minta. Salah satunya iaitunya, wa min da'watin la yustajabu laha. Nabi minta, Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasal. Minta panjang, wahai Allah, aku minta berlindung dengan mung daripada lemuh dan malah. Salah satunya, wa min da'watin la yustajabu laha. Dan aku minta berlindung, ya Allah, daripada doa yang tidak diterima. Apa guna kalau sekiranya kita hidup, Allah Ta'ala tak terima amal ibadat kita, tak terima permintaan doa kita, sia-sia gapo hak kita buat. Itulah sebagai peringatan kepada kita semua. Mudah-mudahan akan menjadi manfaat dan faedah kepada kita semua. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Man jaa'a bil hasanati falahu khairum minha, wa man jaa'a bis sayyi'ati fala yujzal ladzina 'amilus sayyi'ati illa ma kanu ya'malun. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kullih. Wa kafa billahi wakila wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala nabiyyina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faya ibadallah, ittaqullah wa usikum wa nafsi bitaqwallahi 'azza wa jalla wa bi ta'atihi la'allakum tuflihun. พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาผู้ร่วมอีหม่านที่เคารพรักทุกท่านในคุตบะห์ที่2ผมไม่ได้เจตนาที่จะแปลเนื้อหาจากคุตบะห์แรกในคุตบะห์ที่2แต่จะสะกิดตัวเองและพี่น้องที่ผมเคารพรักทุกท่านเรื่องภาระหน้าที่ภาระหน้าที่ของแต่ละคนนั้นย่อมจะต้องปฏิบัติและจะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษหนึ่งว่ากุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอัรรออิยะติทุกคนมีภาระมีหน้าที่รับผิดชอบและทุกคนจะถูกสอบถามในภาระหน้าที่ของเขาถึงแม้มนุษย์ไม่ได้ถามเราถึงภาระหน้าที่ของเราว่าเราได้ปฏิบัติลุล่วงดีแล้วหรือยังแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบถามเราทุกคนว่าเราได้ปฏิบัติหน้าที่ของเราแล้วหรือยังอัลลอฮ์ไม่ได้ถามถึงความสำเร็จในภาระในหน้าที่ของเราแต่อัลลอฮ์ตะอาลาถามว่าคุณได้ปฏิบัติและได้ทำแล้วหรือยังพี่น้องครับใครก็ตามที่อยู่ในหน้าที่จะต้องทบทวนจะต้องถามตนเองเสมอว่าทุกวันนี้หรือก่อนหน้านี้เรารับผิดชอบในหน้าที่ใดปฏิบัติดีแล้วหรือยังหากไม่มีการปฏิบัติพี่น้องครับผมขอเตือนตัวผมเองและพี่น้องที่ผมเคารพรักเราจะต้องเตือนตนเองเสมอและก็จะต้องถามตนเองเสมอว่าเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่ปฏิบัติหน้าที่ต่ออัลลอฮ์และต่อเพื่อนมนุษย์ดีแล้วหรือยังนี่แหละคือส่วนหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวในหะดีษหนึ่งว่าสองขาลูกหลานอาดัมจะไม่ลุกไปไหนในวันกิยามะห์จนกระทั่งเขาจะถูกสอบถาม4ประการประการแรกอายุของเขาใช้หมดไปในทางไหนข้อที่2ช่วงวัยรุ่นซึ่งคนคนหนึ่งบรรลุศาสนภาวะอายุโดยประมาณ 12-13 จนถึงอายุ40นั่นแหละคือช่วงวัยรุ่นของแต่ละคนไม่ใช่วัยรุ่นอายุ18ปีถึง25ปีนั่นตามกฎหมายของประเทศไทยที่บอกว่าอายุ18ถึง25เป็นช่วงวัยรุ่นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดอายุตั้งแต่บรรลุศาสนภาวะจนถึงอายุ40อัลลอฮฺตะอาลาก็จะสอบถามทุกคนว่าคุณใช้ไปในทางไหนข้อที่3ริสกีปัจจัยยังชีพซึ่งเชื่อมโยงกับคุตบะห์แรกที่ผมได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับปัจจัยยังชีพก็คือริสกีได้มาจากไหนแล้วก็ใช้จ่ายไปในทางไหนก็จะถูกสอบถามเช่นกันข้อที่4ก็คือความรู้ที่คุณได้ศึกษามาได้ปฏิบัติตามความรู้ที่คุณได้รู้ได้เข้าใจหรือไม่บางคนเรียนขอโทษนะครับเรียนแค่ประดับเรียนเอาแต่ปริญญาจบปริญญานั้นจบสถาบันนั้นแต่ตัวเองไม่เอาไหนไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นผู้รู้ดังนั้นพี่น้องที่ผมเคารพรักทุกท่านสิ่งที่นบีบอกแก่เรานั้นย่อมเป็นอุทาหรณ์ย่อมเป็นบทเรียนอันล้ำค่าสำหรับทุกคนดังนั้นก่อนที่เราจะก้าวไปสู่กูโบที่เราจะไปพำนักชั่วคราวก่อนที่จะฟื้นคืนชีพสู่อัลมะห์ชัรสู่โลกอาคิเราะห์ขอให้ทุกคนร่วมกันทบทวนตัวเองด้วยการมุฮาซะบะห์เหมือนกับที่อุมาร์อิบนุลคอฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุเคยกล่าวครั้งหนึ่งในคุตบะห์ว่าฮาซิบูอันฟุซะกุมกับละอันตุฮาซะบูจงใคร่ครวญจงทบทวนมุฮาซะบะห์
สู่เจ้าก็คือมุฮาซะบะห์ตนเองก่อนที่สู่เจ้าทั้งหลายจะถูกสอบสวนนะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพี่น้องที่ผมเคารพรักทุกท่านทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏอยู่ในศาสนาย่อมเป็นสิ่งที่มีประโยชน์และเป็นบทเรียนอันล้ำค่าดังนั้นขอให้เรากลับไปสู่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่อัลเลาะห์บอกในอัลกุรอานอิลลามันอัตัลลอฮะบิกัลบินซะลีมในวันนั้นจะไม่มีประโยชน์ใดๆไม่ว่าจะเป็นลูกหลานไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองยกเว้นคนที่ไปเจอกับอัลลอฮ์ในสภาพที่หัวใจของเขาสมบูรณ์สลามัดบริสุทธิ์สะอาดนั่นแหละคือผู้ที่เป็นบ่าวที่แท้จริงนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันศุกร์อัลลอฮ์ตะอาลารวบรวมคุณงามความดีทั้งหลายอยู่ในค่ำคืนและวันศุกร์สิ่งที่สำคัญก็คือที่ปรากฏอยู่ในหะดีษก็คือซิกิรต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอิสติฆฟารตาวบะฮ์อ่านซูเราะห์อัลกะฮฟีศอลาวาตแด่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบรรดามะลาอิกะห์ต่างศอลาวาตด้วยการประสาทพรด้วยการเพิ่มเราะห์มะตความเมตตาแด่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ก็เลยเรียกร้องบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายให้ศอลาวาตและสลามแด่ท่านนบีดังนั้นในวันศุกร์อย่าลืมศอลาวาตแด่ท่านนบีให้มากๆหวังเป็นอย่างยิ่งเราจะได้รับชะฟาอะฮ์ความช่วยเหลือจากท่านนบีในวันอาคิเราะห์ดังที่อัลลอฮ์ได้ตรัสอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนอะลันนบียาอัยยูฮัลละซีนาอามะนูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศ็อห์บิฮิอัจมะอีนอัลลอฮุมมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตالأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وأهلك الكفرة والملحدين يا رب العالمين اللهم ارفع عنا البلاء والوباء وسيء الأسقام ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون